Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua ahli grup mengaji Al-Quran IPMB, saya fikir mungkin ramai yang terkejut kenapa tiba-tiba saya buat grup ni. Sebenarnya saya tiba-tiba terilham setelah melihat dalam grup-grup lain kan yang lain. Jadi saya pun terilham untuk menubuhkan grup-grup mengaji di dalam jabatan kita. Jadi saya pun juga tersentak lah bila saya tengok grup orang yang buat tu, dia sebagai ketua jabatan berasa bertanggungjawab terhadap staf kaki tangan di bawah pemantauannya. Kerana kita sekarang ni membuat penilaian ELNPT, okey. Jadi mengaji ni tiada kaitan dengan ELNPT ataupun apa KPI kah kamu, tak ada langsung. Tetapi ini adalah KPI saya, bukan KPI kamu ya. Tapi mungkin juga akhirnya nanti KPI kamu sendiri terhadap Allah. Jadi inisiatif ini ialah untuk KPI saya, untuk diri saya, supaya penilaian ELNPT saya nanti di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala saya akan pas, insya-Allah. Jadi saya memohon bantuan semua ni lah. Sementara saya masih lagi ketua jabatan, saya minta bantuanlah supaya semua boleh berikan kerjasama supaya ELNPT saya nanti di akhirat akan pas sebagai seorang ketua jabatan. Okey, sebenarnya objektif grup ni ditubuhkan, saya fikir inilah, saya sangat rasa inilah hikmah PKP yang kita tak pernah nampak sebelum ni kan, kita tak tahu pun apa itu. Hikmah itu datang bagaimana? Kerana pada saya bila kita ramai yang masih bekerja di rumah, work from home, kita ada masa untuk keluarga bersama-sama. Kita ada sedikit masa lebih untuk diri sendiri. Kalau dulu kita memandu dari pagi, pergi ke pejabat. Yang jauh mungkin mengambil masa 45 minit, sejam, tambah dengan jam lagi. Kemudian kita memandu pulang ke rumah dari office 1 jam lagi ataupun setengah jam lagi. Jadi kita ada 2 jam sudah pemanduan atau 1 jam pemanduan. Lepas tu kita keluar lagi mencari lunch. Setengah jam pergi, setengah jam balik ataupun 15 minit pergi, 15 minit balik. 20 minit duduk makan. So sebenarnya kita sudah menjimat 3 jam dalam 24 jam yang Allah berikan kita. Jadi apa yang kita boleh buat dengan 3 jam ni? Sebenarnya inilah hikmah PKP. Gunakanlah 3 jam yang kita dah jimat ini untuk diri sendiri. Okay? Bukan bermakna kamu tak ada masa untuk orang lain. Kamu akan kekal menjaga anak, mengurus rumah tangga, bekerja online. Tetapi kamu ada 3 jam yang kamu jimatkan tadi kalau kamu bekerja di pejabat. Gunakanlah untuk diri kamu sendiri. Kan? Baru-baru ni saya nak kongsilah. Baru-baru ni kita mendengar berita kematian Syekh Ali Jabir. Masya Allah. Orangnya masih muda. Tapi dakwahnya sangat-sangat ikhlas. Kerana itu Allah sangat menyayangi dia dan dia dipanggil lebih awal di usia 42 tahun. Okey, begini. Salah satu yang saya suka dengar ialah, saya nak kongsilah dengan semua. Semua tahu bahawa Muhammad Ali Jabar, Syekh Ali Jabar ni adalah dakwanya ialah mengajak semua Islam, orang Islam mencintai Al-Quran, menjadi generasi Al-Quran yang membaca Al-Quran, memahami Al-Quran dan beramal dengan Al-Quran. Subhanallah.
ramai, bukan kita saja ni, ramai orang yang terpukul dengan dakwah dia supaya belajar Al-Quran. Okey, salah satu yang paling menarik yang saya baru-baru ni dengar dalam video, beliau menceritakan keadaan situasi orang yang meninggal dunia. Okay, sebagai kita ni orang Islam, kita tahu kan apa akan terjadi bila kita mati. Semua tahu kan? Kita akan dimasukkan ke dalam liang lahat, ke dalam kubur. Liang lahat tu, liang kubur tu sangat kecil, muat untuk keranda. Keranda tu besar mana sajalah. Bila kita dimasukkan di sana, apa yang terjadi? Ada dua golongan yang akan merasa situasi berbeza. Yang pertama, bila dia masuk saja, menurut Ali Jabir, Syekh Ali Jabir, liang lahat yang kelihatannya sempit, kecil, menjadi sebuah taman raudah. Taman yang sangat luas, indah. Dan satu golongan lagi tadi, sempit, kecil tu, gelap, sejuk. Akan bertambah lagi sempit. Jadi yang mana kita mau? Taman raudah, taman-taman bunga yang lewat luas seluas-luas alam? Di mana kita mau duduk? Dalam liang lahat yang sempit tadi ataupun di dalam alam kubur yang luas? Menariknya cara penyampaian Syekh Ali Jabir. Subhanallah. Jadi bagaimana kita boleh mendapatkan kuburan yang luas, indah, umpama raudah? Hanya mereka yang mengamalkan Al-Quran, membaca Al-Quran. Ya Allah. Semua tahu kan apa itu mukjizat? Okay. Bagi yang Muslim yang pernah pergi kelas-kelas agama, mereka tahu apa itu mukjizat. Bagi sahabat-sahabat kita yang baru mendapat hidayah menjadi Islam, mungkin tidak sempat mengetahui apa itu mukjizat. Mukjizat ini adalah satu kelebihan, sesuatu yang magic sebenarnya, magic, kelebihan istimewa untuk setiap Nabi. Dan setiap Nabi ni magic-magicnya ni semua ataupun kelebihan, keistimewaan itu semuanya berakhir setelah dia meninggal. Begitu juga Nabi Muhammad. Dia ada miracle dia, mukjizat dia. Hanya satu sahaja mukjizat yang masih wujud hingga ke hari ini, yaitu Al-Quran. Al-Quran itu adalah satu mukjizat. Kalau mukjizat Nabi Isa ialah dia boleh menghidupkan manusia yang mati. Tapi semuanya itu sudah tak ada sebab Nabi Isa pun dah tak ada. Kalau mukjizat Nabi Muhammad apa lagi? Membelah bulan. Itu pun sudah tidak boleh, sudah berlaku sebab Nabi Muhammad sudah wafat. Tetapi ada satu mukjizat, yaitu Al-Quran yang masih ada di muka bumi ini. Jadi marilah kita sama-sama selongkar the miracle of Al-Quran, mukjizat ini. Okey, saya tak mau banyak cerita panjang. Jadi tujuan kita bersama-sama ni ialah, pertama saya nak minta bantuan kamu semua untuk beri kerjasama sebab saya nak pas saya punya ELNPT di hadapan Tuhan. Sebab anda semua masih di bawah sebab saya sebagai ketua jabatan. Saya dilantik, diberi kepercayaan dan diberi allowance lagi tu. Kalau saya sudah tidak jadi ketua jabatan, tak mengapa, saya tidak dipertanggungjawabkan. Dalam ELNPT saya, Allah dari dia bukan sudah ketua jabatan. Dia sudah tidak bertanggungjawab ke atas kaki tangannya. Jadi saya harap
kita boleh sama-sama. KPI saya hanya untuk memakmurkan IPMD dengan menghidupkan Ruh Al-Quran. Okey, itu saja KPI saya. Yang lain saya tak mau. Saya tak tahu. Okey, nak pastikan kamu semua ni bahagiakah apakah, itu bukan KPI saya ya. Saya minta maaf. KPI saya untuk kamu semua hanya saya letak satu saja kepada Allah. Saya nak memakmurkan IPMB dengan Ruh Al-Quran. Itu saja KPI saya minta kepada Allah. Okey. Jadi macam mana kita nak jalankan aktiviti tu? Saya terfikir dengan adanya Google Meet, Zoom, semua ni sangat-sangat akan membantu kita. Okey? Kita akan sesi-sesi itu kita akan buat secara online saja, tak perlu berhadap-hadap. Okey, dalam suasana PKP. Okey, jadi dan satu lagi cara saya, strategi saya ialah saya agih-agihkan dalam grup-grup kecil supaya senang kita face to face, bantu membantu. Okey. Dalam aspek ini tolong saya. Jangan kamu nak malu mengaku kamu tak pandai mengaji. Jangan nak malu. Baik kamu malu sekarang daripada kita malu di akhirat. Di depan nanti Tuhan baca, oh kamu tak pandai mengaji. Tak ada masa sudah kita mau malu pada masa itu. Dan siapa pula yang pandai mengaji tu, janganlah kamu berasa bongkak. Berasa lebih hebat daripada kawan-kawan kamu yang belum pandai mengaji. Sedetik pun hati kamu rasa kamu ni lebih baik daripada orang lain, neraka. Sia-sia semua kamu punya ilmu. Sia-sia semua delete, erase oleh Allah. Jadi okey. Jangan ada kata segan, malu, tak tahu apa. Saya sudah nampak. Umur 45 tahun, tak pandai bahasa mengaji Quran. Dia bukannya mu'allaf. Dia adalah lahir Islam. Masa kecil belajar alif ba ta sa, pandai membaca Al-Quran. Tetapi sebab lama tidak mengaji, lama tidak mengimprove Qurannya, umur 45 tahun tak pandai mengaji. Jadi saya tak mau ada yang malu-malu, segan-segan, rasa rendah diri sebab tak pandai mengaji. Saya sendiri pun tak pandai mengaji. Saya tak kata saya pandai. Saya boleh baca sikit-sikit saja. Jadi untuk perjumpaan kita nanti saya nak tengok setakat mana setiap staf Muslim ni pemahaman dia orang, level pengetahuan dia orang tentang Al-Quran. Jadi kita sama-sama bantu. Saya akan bantu anda. Kalau bukan saya akan dapatkan pakar ataupun ahli yang boleh ada teknik mengajar. Ya. Saya tak mau kamu rasa sedetik pun malu. Tak pandai mengaji. Biarlah kamu tu dari kecil Islam ataupun kamu ni baru masuk Islam. Dan yang pandai mengaji jangan sekali, ini lagi bahaya ni. Jangan sekali ada terdetik dalam hati kamu, kamu lebih baik daripada dia ni sebab dia ni tak boleh mengaji. Jangan sekali-kali. Paling bahaya ini. Orang yang ujub, dia rasa dia lebih baik daripada orang lain. Okey. So ini adalah video pertama saya. Okey, sebab satu pengenalan sahaja. Mudah-mudahan semua kita akan dapat manfaat daripada grup inilah. Okey, untuk video pertama ni okey itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.